is an attempt untuk sebenarnya memberikan cerita tidak benar. Pada ini saya sempat memanggil Presiden IPF Bandar Kimar, MIC Datuk Seri Salamanan dalam perjalanan kapal. Dan saya nak beritahu itu bahawa cerita dibaharakan, iaitu bahawa saya mahu supaya sekolah vernacular ini tutup, itu adalah langsung tidak benar. Ya? Pertama, kalau wartawan melihat rekod saya selaku menteri selama 18 tahun sebagai jemaah menteri, saya punya rekod untuk mempertahankan kepentingan hak kumpulan negara termasuk sekolah vernacular ini. Jadi apa yang dikeluarkannya adalah tidak benar, sebab dalam ucapan saya itu saya telah mengatakan itu bahawa dalam negara Malaysia kita ini semua masyarakat mempunyai hak istimewa. Bumi Putra tertentulah hak istimewanya, iaitu bahasa Melayu, bahasa kebangsaan, agama Islam sebagai agama persekutuan, Raja-Raja Melayu institusinya itu dipertahankan, institusi Tanah Rizal Melayu itu juga dipertahankan, dan kota-kota tertentu boleh diadakan untuk